Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua, bersama saya Cikgu Ana Azman. Dalam tajuk pembelajaran kita pada hari ini, bab 4, 4.6 hidangan bijirin dan hasil bijirin bagi sajian timur dan barat. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah murid dapat menamakan 5 bijirin serta 2 contoh hasil bijirin. Nombor 2, murid dapat menerangkan sekurang-kurangnya 3 cara pemilihan bijirin dan hasil bijirin. Ketiga, murid dapat menerangkan prosedur penyimpanan bijirin dan hasil bijirin. Baik, sebelum itu marilah kita mengenali apakah itu bijirin dan hasil bijirin. Kalau kita lihat di dalam gambar, bijirin ini adalah gambar bijirin di mana dia terdiri daripada sekam, dedak, endosperma dan benih. Bijirin ialah biji-bijian yang didapati daripada tumbuhan rerumput yang boleh dimakan. Bijirin juga mudah ditanam, boleh disimpan lama dan murah. Bijirin juga membekalkan tenaga, bahan utama diet harian kita. Baik, apakah itu hasil bijirin? Hasil bijirin ialah bijirin yang telah diproses menjadi bahan makanan yang pelbagai seperti tepung dan sebagainya. Dan daripada hasil tepung, kita boleh menghasilkan pasta, bihun dan mi kuning. Itu adalah hasil bijirin. Baik, terdapat 5 jenis bijirin utama dalam kehidupan seharian kita, iaitu gandum, barley, jagung, beras dan oat. Jadi kita akan lihat kelima-lima jenis bijirin utama ini secara terperinci. Baik, apakah beras? Beras merupakan makanan utama orang Asia. Biasa beras ni akan menjadi nasi dan biasa dimakan bersama lauk pauk lah, seperti daging, ikan, kerang-kerangan dan sayur. Beras boleh dikisar menjadi tepung beras. Tepung beras pula dijadikan kuih muih seperti laksa, kuitiau, laksam dan bahan penyaduk atau pemekat. Macam kita goreng lah. Antara jenis beras yang biasa ialah beras basmati, beras pul hitam, beras Jepun, sushi, beras pulut, beras bukit, beras perang dan beras wangi siam. Manakala gandum pula, dia merupakan makanan utama masyarakat Eropah dan Amerika. Bijian gandum berbentuk bujur dan kecil. Dia mengandungi serabut kuil di luar yang berwarna perang. Okey, biji-bijian gandum dikisar dan menghasilkan tepung gandum. Dan tepung daripada tepung gandum boleh menghasilkan pasta, roti, kek, pastry dan biskut. Okey, baik. Jagung pula, jagung tidak seperti bijirin lain yang mempunyai sekam yang meliputi seperti biji benih. Tetapi jagung mempunyai sekam menutup keseluruhan benih. Jagung biasanya dikisar untuk dijadikan tepung atau dijadikan cornmeal. Okey, baik. Barley. Barley merupakan hampir sama dengan gandum, cuma warnanya lebih cerah daripada gandum. Kebiasaannya barley dijadikan minuman atau dimasak menjadi bubur. Barley juga digunakan sebagai bahan fermentasi dalam menghasilkan minuman. Oat pula ialah sejenis tumbuhan bijirin yang ditanam di kawasan yang sejuk. Oat digunakan bukan sahaja sebagai makanan kepada manusia, turut juga
makanan kepada ternakan secara meluas, maksudnya makanan-makanan ternakan daripada oat. Oat lebih sesuai sebagai makanan sarapan pagi. Kebiasaan kita jadikan oat ni sebagai bubur dan biskut. Baik, berikut merupakan ringkasan bijirin dan hasil bijirin. Pertama, kita lihat beras. Baik, beras, kita ada terdapat banyak jenis beras. Daripada beras ni, kita boleh menghasilkan hasil bijirin seperti tepung beras. Daripada tepung beras, kita dapat membuat laksa, laksam, kuih muih, kuih tiaw, bihu dan bahan penyadur dan pemekat. Baik, nama bijirin yang kedua adalah gandum. Gandum, hasil bijirin ni adalah tepung gandum. Daripada tepung gandum, kita boleh menghasilkan pasta, roti, pastry, mie, kek dan biskut. Jagung. Jagung, dia punya hasil bijirin ialah tepung jagung ataupun cornmeal yang biasa kita makan lah. Okay, bali. Bali biasa dia tak ada hasil bijirin. Oat pun tak ada, kita terus makan dia. Baik, kita lihat satu persatu secara terperinci biji, lima hasil biji utama, iaitu pertama beras. Beras terdiri terbahagi pada tiga jenis, iaitu beras putih, beras pulut dan beras perang. Beras mengalami proses pembersihan sehingga putih jernih. Boleh didapati dalam pelbagai jenis kred dan dia berkanji. Macam mana cara pemilihan beras? Biasanya beras dalam keadaan kering adalah baiklah, tidak ada bubur atau ulat beras, bersih dan tidak hancur. Kegunaan beras digunakan untuk menghasilkan hidangan seperti nasi, bubur, lemang, pulut kuning dan sebagainya lah, bersesuaian dengan menu orang Asia. Baik, kita lihat jenis-jenis beras. Di sini ada 8 jenis beras. Kita ada beras biasa, beras basmati. Beras biasa, beras basmati. Beras basmati ni dia agak mahal dan dia punya biji tu lebih panjang. Dan beras basmati ni kurang berkanji berbanding beras biasa. Okay, beras pulut hitam, beras wangi siam, beras Jepun atau sushi, beras pulut, beras bukit dan beras perang. Baik, kita lihat pula bijirin yang kedua, iaitu gandum. Gandum terdiri daripada tiga bahagian utama, iaitu bran, kerma dan endosperma. 82% endosperma menghasilkan tepung putih. Tepung gandum tulen dihasilkan daripada keseluruhan biji gandum. Cara pemilihan gandum sama juga seperti beras, dia mestilah kering, tidak ada bubuk dan kutu atau ulat. Biasanya gandum digunakan mengikut jenis tepung seperti tepung gluten tinggi, tepung serbaguna dan tepung naik sendiri. Bijirin yang ketiga ialah jagung. Jagung terbahagi kepada tiga jenis, iaitu butir jagung kering, butir jagung segar dan jagung tongkol segar. Jagung ini juga berkanji, terdapat dalam pelbagai bentuk empingan jagung. Baik, cara pemilihannya, jagung mestilah segar, tidak kecut dan berbubuk. Jagung mestilah segar. Baik, kegunaan jagung biasa seperti menghasilkan hidangan betih jagung, empingan jagung, snack jagung dan bubur. Baik, bijirin yang keempat ialah barley. Barley berwarna putih dan bersih. Cara pemilihan baris sama juga
kering dan tidak berbubuk. Biasa digunakan untuk menghasilkan bubur dan minuman barley. Okey, yang kelima pula ialah oat. Oat terbahagi kepada tiga jenis iaitu biji oat, empingan oat dan empingan oat segera. Cara pemilihan oat sama juga kering dan tidak berbubuk. Biasa digunakan untuk menghasilkan hidangan seperti minuman yang berasaskan oat ataupun biskut ataupun mengikut resepi-resepi yang bersesuaian. Baiklah, sekarang kita akan lihat jenis-jenis hasil bijirin. Pasta ni ialah hasil bijirin yang daripada tepung beras. Maksudnya bijirin dia ialah gandum. Gandum menghasilkan tepung gandum dan tepung gandum menghasilkan pasta. Pasta ialah makanan ruji tradisional masyarakat Itali, berasal daripada perkataan pasti yang bermaksud tepung dengan air atau telur. Diperbuat daripada campuran tepung, gandum, durum, ayam dan bahan tambahan. Nama pasta diberi mengikut bentuk-bentuk yang dihasilkan. Okey, baik. Terdapat 5 jenis pasta. Lebih 5 jenis, minta maaf. Baik, kita ada 7 jenis. 7 jenis pasta mengikut rupa bentuk pasta tersebut. Dia punya nama mengikut bentuk pasta. Baik, pertama kita ada macaroni, fettuccine, laksana, shell. Bentuk dia memang macam kulit keran. Okey, kita ada spiral, fusilli, spaghetti. Ni bentuk macam rama-rama. Okey, baik. Sekarang pasta ni kita boleh masak mengikut resepi-resepi masyarakat Eropah lah, mengikut kesesuaian dan mengikut inovatif seseorang juga. Baik, kita lihat pemilihan dan jenis-jenis pasta. Baik, berikut adalah jenis-jenis pasta lah. Jadi kita ada 5 jenis pasta, iaitu pasta panjang, pasta ribbon, pasta pendek, pasta tube, pasta berinti. Baik, ini adalah contoh-contoh pasta mengikut kategori-kategorinya. Maksudnya pasta ada 5 dan ada banyak contoh-contoh pasta di sini, seperti pasta tube kita ada penne, rigatoni, macaroni dan ginantoni. Maksudnya pasta-pasta dikategorikan 5 dan banyak lagi contoh-contoh yang diberi. Baik, kita lihat pula jenis-jenis ciri aspek pemilihan pasta tadi. Baik, ciri-ciri pasta. Pasta biasanya kita rebus sebelum kita makan. Biasa pasta ni dimakan bersama sos, digoreng atau dimasukkan ke dalam sup. Terdapat dalam pelbagai bentuk dan saiz seperti yang kita lihat tadilah, gambar tadi. Jadi cara pemilihan pasta, pilih pasta yang masih utuh dan tidak patah lah, dan padat. Warna pasta baik, iaitu kekuningan. Komposisi pasta yang berkualiti, pilih pasta mengikut resepi lah, mengikut kesesuaian, iaitu pasta untuk sup ke, pasta untuk dimasak 2 kali, pasta untuk panggang, pasta berinti. Pilih mengikut resepi yang bersesuaian. Baik, jenis pasta yang jenis masakan pasta yang popular kita, seperti yang kita tahu, spaghetti bolognese, beef laksana, fettuccine carbonara, pasta fagioli dan cheese ravioli. Maksudnya pasta ni kita boleh pelbagaikan jenis masakan dan resepi mengikut
kreativiti masing-masing. Pelbagai jenis mi. Tadi kita lihat pelbagai jenis pasta yang dihasilkan daripada tepung gandum. Sekarang kita akan lihat jenis-jenis mi. Mi ni biasa kita daripada tepung beras. Maksudnya dia hasil bijirin daripada beras lah. Baik, kita lihat jenis-jenis mi. Baik, kita ada mihun, kita ada yimi, suun, mi segera dan banyak lagi lah, laksa. Okey, ini yang kering lah, yang segar kita ada laksa, laksam, kuitiau dan banyak lagi lah ni. Baik, ciri-ciri terbahagi kepada tiga, iaitu wet floor noodles, rice noodle dan hand pull noodles. Maksudnya ini adalah dia punya kategori mie lah. Boleh dimakan panas, kukus, goreng, rebus atau dihidang bersama sup. Okay, mie kering mudah dimasak dalam waktu yang singkat. Mie segar tidak pecah atau hancur apabila dimasak. Maksudnya mie kering ni dia boleh tahan lama lah. Kalau segar ni kita tak boleh tahan lama ya. Baik, cara pemilihan mie. Mie mempunyai rupa dan struktur yang licin dan seragam. Mie tiada tompok pada pada mie tu tak ada kelihatan. Baik, bagi mie jenis kering berbunyi rapuh apabila dipatahkan. Okey, baik, kalau dah tak rangup tu maksudnya mie tu dah lama. Baik, jenis-jenis masakan mie ni berbagailah yang biasa masyarakat Asia. Okey, ni ada kita ada jinjuan noodle, mie kari, laksa dan sebagainya lah. Berbagai jenis masakan mengikut kesesuaian mie. Okay, baik, ini adalah jenis-jenis mie lah. Ini bihun, yimi, kuitiau, laksa, mie kuning dan ada udon. Mie ni biasanya daripada tepung beras. Baik, kita lihat cara penyimpanan bijirin dan hasil bijirin. Macam mana kita nak simpan bijirin? Baik, bijirin biasa kita simpan dalam bekas tertutup. Disimpan dalam suhu bilik. Tak perlu dimasukkan dalam peti sejuk chiller dan sebagainya. Bijirin ni biasa kering lah, kita nak kering. Baik, hasil bijirin seperti pasta dan bihun, macam mana kita nak simpan pasta. Pasta kering biasa kita simpan dalam bekas yang tertutup, disimpan dalam suhu bilik dan pastikan ada tarik luput lah. Pasta segar pula setelah dicanai perlu digaul dengan tepung sebelum direbus. Boleh disimpan beku. Okey, kalau mie pula hasil bijirin beras yang kering sama juga disimpan dalam bekas tertutup pada suhu bilik, manakala bihun, laksa segar semua perlu disimpan dalam bekas tertutup dan disimpan di dalam peti sejuk. Pastikan catat tarikh dan elakkan bersentuh dengan air. Baik, berikut adalah kaedah memasak bijirin. Bijirin biasa seperti beras tidak perlu dibasuh terlalu lama berulang kali bagi mengelakkan kehilangan nutrien. Biasanya kita akan basuh dalam 2 kali lah. Jangan terlalu bersih sebab akan kehilangan dia punya nutrien lah yang ada di dalam bijirin. Okay. Baik, kaedah memasak yang paling sesuai bagi bijirin ialah merebus, mengukus sehingga bijirin kenyal dan tidak lembik. Masa bergantung kepada saiz bijirin dan jumlah selulosa. Maksudnya bergantunglah pada bijirin itu sendiri. Masa tu kalau bijirin tu keras, lama ke dan sebagainya lah, macam oat. Kadang-kadang kita rendam dia dah, kita dah boleh makan ya. Jadi bergantung kepada saiz bijirin dan jumlah selulosa dalam bijirin tersebut.
bagi mengukuhkan kefahaman anda tentang tajuk pembelajaran kita sebentar tadi, sila jawab soalan yang berikut. Terima kasih menonton video pembelajaran cikgu pada hari ini. Semoga kita berjumpa lagi. Jangan lupa tekan butang like, subscribe dan share kepada rakan-rakan supaya lebih ramai lagi yang dapat menerima manfaat. Sekian, terima kasih.